kita selama-lamanya menafikan perkara ini tidak wujud. Sedangkan kita tahu perkara ini wujud, iaitu masih ada warga negara yang tak boleh berbahasa negara. Kita dapat lihat di Indonesia. Indonesia mempunyai sekitar 1,300 puak peribumi yang berbeza-beza. Ada Jawa, ada Sunda dan sebagainya. Dan untuk menyatupadukan puak-puak ini yang bahasanya berbeza-beza, maka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di channel ini. Dan buat teman-teman yang nonton video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat dan selalu berbahagia. Oke, di kesempatan kali ini saya mau mereaksi sebuah video tentang keluhan dari seorang profesor Malaysia tentang permasalahan sesungguhnya tentang bahasa Melayu sebagai bahasa resmi. Seperti apa videonya? Kita akan lihat sebelum kita berkomentar. Tadi kita cerita benda yang kita nampak, contoh macam Prof kata istilah, penulisannya dimantapkan, tulisan Jawinya juga dimantapkan, dan bagaimana evolusi bahasa Melayu itu mempengaruhi bahasa masyarakat majmuk. Ya, dalam konteks soalan itu saya kira yang lebih penting di sini ialah peranan bahasa Melayu itu sebagai bahasa perpaduan. Apabila kita bercakap tentang masyarakat majmuk ini, sudah tentu salah satu peranan bahasa Melayu ialah sebagai wadah perpaduan, iaitu dalam konteksnya sebagai bahasa kebangsaan itu. Dan saya kira dalam konteks bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan ini, dari segi evolusi, kalau kita bercakap tentang kemajuan bahasa Melayu itu, saya kira amat malang sekali lah. Boleh dikatakan bahasa Melayu tidak berjaya ataupun kurang berjaya sebagai bahasa perpaduan itu. Dan kita dapat lihatlah hasrat untuk kita jadikan bahasa Melayu itu sebagai bahasa perpaduan melalui sistem pendidikan kita ataupun melalui saluran pendidikan kita. Kita dapat lihat bahawa ianya tak ke mana lah dari segi adanya gejala polarisasi kaum kan, Polarisasi kaum sekolah ya. Dan polarisasi kaum ini terus wujud di IPT, IPTA, IPTS, dan saya kira akhirnya ia mantap di tempat kerja. Jadi dari segi ataupun dalam konteks masyarakat majmuk ini, kita harus lihat kembali lah mengapa bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan itu gagal. Sedangkan bahasa mempunyai kuasa untuk menyatupadukan ummah ini. Sebagai alat persatuan. Ia berlaku sepanjang zaman, sepanjang sejarah kita lah. Dan pada zaman purba di negara China itu, Maharaja Shi Huangdi telah menggunakan bahasa dalam bentuk sistem ejaan dan tulisan yang dikongsi bersama untuk menyatupadukan puak-puak Cina di China itu puluhan jumlahnya yang bertutur dalam bahasa yang berbeza-beza. Jadi tidak ada komunikasi di situ. Jadi Shi Huangdi telah mencipta sistem ejaan dan tulisan yang dikongsi bersama, dan dengan adanya sistem ejaan dan tulisan itu, maka masyarakat Cina, puak-puak yang berbeza itu boleh berkomunikasi antara satu sama lain melalui bahasa tulisan. Dan dengan itu, apabila ada komunikasi, maka adalah persahabatan, dan persahabatan itulah pemangkin utama kepada perpaduan. Jadi di negara kita ni, kita harus akui masih ada warga negara dari kelompok bukan Melayu itu yang masih tidak menguasai bahasa Melayu warga negara ini ya baik, sedangkan bahasa Melayu itu bahasa negara kita. Jadi saya kira kita harus berjiwa besar, kita harus akui masalah yang kita hadapi. Saya kira tak bolehlah
kita selama-lamanya menafikan perkara ini tidak wujud. Sedangkan kita tahu perkara ini wujud, iaitu masih ada warga negara yang tak boleh berbahasa negara dengan baik. Maknanya mereka tidak ada pengetahuan yang baik terhadap bahasa Melayu, mereka tidak mempunyai penguasaan yang tinggi. Sedangkan bahasa Melayu itu bahasa negara, simbol negara, khususnya dalam konteks kerakyatan. Jadi kalau saya kira malang sekali lah warga negara yang tak boleh berbahasa negara ini. Dan saya kira ini tidak berlaku di tempat-tempat lain di dunia ini. Itu warga negara yang tak boleh berbahasa negara. Itulah hakikatnya dalam masyarakat majmuk di Malaysia ni. Sepatutnya bahasa Melayu itu berjaya sebagai bahasa perpaduan. Ya, kita dapat lihat kan di tempat-tempat lain bahasa khususnya dalam konteks sebagai bahasa negara. Bahasa negara itu diguna untuk menyatupadukan rakyat dari kelompok-kelompok yang berbeza, dan kita dapat lihat di Indonesia. Indonesia mempunyai sekitar 1,300 puak peribumi yang berbeza-beza. Ada Jawa, ada Sunda dan sebagainya. Dan untuk menyatupadukan puak-puak ini yang bahasanya berbeza-beza, maka dicipta satu bahasa yang diberi nama bahasa Indonesia. Bahasa itu datang ataupun berasal daripada bahasa Melayu tetapi dicipta satu nama nasional di situlah. Jadi saya kira penting kita lihat kembalilah. Oke, teman-teman ya, demikian bagaimana kondisi bahasa Melayu oleh tokoh-tokoh Malaysia yang tentunya peduli dengan bahasa Melayu sebagai bahasa resmi, bahasa sebagai alat pemersatu masyarakat di sana. Tetapi dalam kenyataannya sampai sekarang pun masih banyak dari warga Malaysia, baik itu Cina ataupun India, juga Melayu, masih ada yang tidak bisa berbahasa Melayu ataupun tidak fasih berbahasa Melayu. Dan ini banyak banget penyebabnya tentunya, seperti yang dikatakan oleh Profesor tadi. Dan tidak mungkin dengan kondisi permasalahan bahasa seperti ini, bahasa Melayu di Malaysia akan menjadi alat pemersatu bagi semua rakyat. Mungkin agak sedikit sulit bagi mereka untuk bisa bergaul secara keseluruhan dari masyarakat Malaysia itu sendiri. Oke teman-teman ya, demikian keluhan dari permasalahan bahasa Melayu di Malaysia. Menurut teman-teman gimana? Silakan teman-teman bisa berkomentar. Dan jangan lupa like, subscribe channel ini. Dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.